Jam bondan. Gimak aku pun boleh kesuk babi kambing ku. Macam bagi salam. Tu assalamualaikum. Pasang bearing dalam ni. Bearing. KNLK, Mat. Tengok dia punya bearing. Made in France, Mat. France. Explorer. SKF Explorer, Mat. C3 ni. Bearing kan pun main tipu, weh. Letak minyak tu. Senang nak masuk. Okay. So. Roka arm. Dengan batang. Roka arm. So, kita pasang. Okay. Dah standby. Ha. Yeah. 5 feet-feet. Kadang head tu masuk longgar. Cabut dia terkeluar. Tepi kan? Tepi. Tepi sikit. Cucun fit. Ya, sah. Asyik resi. Tengok ni bos. Sponsor. SK sponsor. Nampak tak? Dekat tahu si awak. Kau pegang kamera kan? Sama. Sama. Betul-betul komplit ya. Fully. Dia kalau rosak, boleh komplit. Fully. Selalu orang fully rumah ni, fully SK. Ni kau boleh memang komplit semua kan? Tak ada yang ni. Ini SK memang tak ada keluar. Itu apa? Dia pakai NLK. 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 Macam mana aku nak pasang? Ha tu. Sebelah sini. Okay. SK memang tak ada keluar tu kan? Tak ada. Ni kena ketuk. Eh tak, dia patut masuk je. Fit dia. Tak masuk dulu. Tak ada. Tak ada. Ke ada dia punya ni? Oh ya. Yeah. Tak ada, aku tak boleh angkat. Kalau tidak masuk dah apa? Masuk dah lobos lah. Tapi ni fit sebab apa? Ni skru pakai yang ori balik. Ori. Dia pakai ori kan, dia tak bagi. Ni mana saya pakai ori ke? Tujun. Settle. Pasang kat cam kan? Cam kan. Ya, ya. Tu. Tara. Ya. Kau apa lah? Kau siapa? Tulisan luar. Yeah, payung sikit. Ayung sikit. Benda kat dalam ke? Minyak eh. Tak ni. Main minyak eh. Ni tak lancar ni. Koyo berasi. Bom bom bom. Bom bom bom.
Belum. Sampai bawah rapat terus. Oh, ya. Yeah. Ha. Macam mana nak tahan? Tak nak nasi ayam tak nak. Ewak. Tuang minyak ni. Logang. Minyak tak tuang lagi. Kau ketuk sih. Ha, ketuk, ketuk, ketuk. Kau ketuk lah. Macam pondan. Kimat aku pun boleh ketuk babi. Kan bengkok. Macam bagi salam. Tu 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 assalamualaikum. Tenaga. Tenaga sikit. Macam mana aku nak ketuk? Betul lah. Kan? Kata bengkok lah tu. Mana? Kaki balik lagi? Mata dah kiu. Tadi jalan. Aku takut dia. Dah. Kau mati kau tak betul ni. Nak tunggu sembah apa? Aduh. Banyak lagi. Jaya aduh. Aku risau. Dalam lagi lah. Ya, jap nak tengok-tengok. Tak apa. Relax duk. Awak yang macam tu. Aku takut. Eh, tak sini. Tak ada tu. Senang nak ketuk. Ha. Ketuk. Eh, dia tak ada tenaga kan. Depan tu lah. Ha, atas sikit. Ha. Dah tu. Ha. Lagi-lagi. Belum. Lagi one more. Ada lagi? Sikit lagi. Cun. Dapat. Kan? Ke lagi? Sikit. Dapat. Dapat? Kalau tak dapat ni tak boleh tutup. Kan? Boleh lah, tapi last. Banyak biji. Banyak biji. Kita main minyak sekarang. Baik. Apa bunyi barai tu? Tu! Kena dapat lah. Dah bunyi tu lah. Okay. Dah bunyi fit lah. InsyaAllah. So, settle lah. Boleh masuk? Mak. Yang dam. So cun-cun. Ni dah settle. Dah settle. Kita simpan. Nanti kita pasang headblock. Sambung next part. See ya.